Main sini, Min. Oh, jalan terkedik-kedik. Ma panggil dia, Ma. Sini. Hei. Min. Min, mesti ni. Panggil nama. Apa panggil dia? Min nak ayam tak? Muka dia. Tu mama panggil tu. Okay, mama panggil tu. Mama panggil lah. Abang komen datang betul bateriku. Kan? Ha. Dia tengok Min, dia terperanjat. Dia tergebunya kucing ni. Terperanjat dia tengok Min. Tadi? Terperanjat. Hey, Min. Min. Min tunggu ayam Tadi kan nak makan pet food tadi? Satu tin? Tadi dah makan pet food. Kita dah breakfast pet food. Dia nak ayam pula. Ayam kan tengah hati lah. Pergi kat mama panggil lah. Sini lah, tengok sini. Ma panggil dia, Ma. Ma tu Mama panggil tu. Ni Mama panggil tu. Kobis dah habis. Pokok kobis dah tua. Okey. Pergi duduk kat mama lagi. Okey, mama panggil tu. Okey. Okey. Eh, okey. Okey. Mak dia tak nak. Okey. Kan selalu pergi teman kat mama tu. Okey lah. Okay.
pergi kat mama. Tak nak. Tak nak. Okay, ni nak buat announcement. Eh, Min nak buat announcement eh. Untuk siapa-siapa yang order baju. Eh, cakaplah. Eh, buat announcement ni, cakaplah. Untuk siapa-siapa yang order nak buat baju oversize 4XL dengan 5XL, kan? Dah boleh order. Nanti petang kan, kejap lagi nanti bagi dia punya tu. Eh? Siapa-siapa nak order baju 4XL dengan 5XL, nanti WhatsApp kakak. Boleh? Cuba cakap. Ha? Pergi kat mama weh. Pergi kat mama. Okey. Pergi kat mama tu. Siapa-siapa nak order baju 4XL, 5XL, boleh hantar dekat kakak. WhatsApp kat kakak. Dah buka dah. Min, cuba cakap Min. Buat announcement sikit. Diam je. Min tengok mama. Ni mama tengah. Nampak tu? Mama nak semak kita pakai baju ni je. Teman semai berapa hari dia ni? Mama tengah semai Kobe Smith lah, kan? Tambah berapa ringgit? Ada aku kisah betul lah. Nak order, harga tambah sekejap eh. Okay, pada siapa-siapa nak order baju 4XL dengan 5XL, dia kena tambah lagi RM3. Tambah RM3 je. Tambah lagi RM3 daripada harga. Okay. Terus kena buat dalam buka order sampai hari Khamis, Jumaat je lah. Boleh masukkan sekali. Sebab kilang dah ada stok dah. Nah, itu kilang bukan tak ada buat, kilang tak ada stok. Okay. Lepas ni baju budak nanti. Dalam masa 2-3 hari ni kita announce baju budak pula. Kesian ramai minta baju budak dengan baju muslimah eh. Dia bukan apa, kilang tu dia tak ada stok. Bukan kita tak nak buat. Okay. Min, cuba Min cakap. Cuba Min cakap. Allah, mak puji dia. Mak. Timang dia, mak. Tadi dah makan wet food tadi, bukan breakfast? Oh, hari ni makan wet food. Ayam juga. Dia nak ayam juga. Oh, dia datang tunggu tu. Min.
Okey. Dah, cukup. Okey. Tunggu ayam eh. Ayam lambat sikit lah hari ni. Ayam beku lah. Tadi abang tadi nak picit ni min eh. Okey, cantik. Okey. Yang je. Okay, bye Mila. Cakap bye. Kau tidur lah pula. Okay. Alright, thank you. Hey, budak domok ni memang manja. Ha? Oh, siapa? Ada yang miss eh? Siapa nak order ada miss eh? Okay lah, boleh lah. Kalau siapa yang miss, cepat-cepat WhatsApp kat kakak. Siapa yang tu sempat lah kita bagi sekarang. Kita tak boleh ambil lagi ni sebenarnya. Okay. Okay, bye.